Hi, hari ni last day saya dekat Melaka ni. Sekarang saya tengah jalan-jalan je dekat tepi-tepi ni. Nak pergi kapal, semalam tak dapat naik kapal. Harap-harap kapal tak ramai orang lah. Because a day without you in my life, I don't know how to mend. And I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. Come on, let's rewind till I smile, that look upon your face. So sekarang saya dekat atas kapal. Kapal ni kapal Melaka kot. Tengok bawah. Ini kalau air betul-betul ni messy. Jom tengok apa yang ada. So inilah Captain. Sekarang saya ada dekat dalam kapal ni. Tempat apa lah saya pun tak tahu. Tengok. Jet Sparrow punya. Tengok ni. Memang panas gila hari ni. Tak tahu cakap panas ke macam ni. Memang tak tahan sangat. Tengok. Saya tak boleh cakap kuat-kuat sangat sebab bawah ni dilarang buat bising. Ada dekat bawah kapal ni memang terasa macam zaman dulu-dulu. Tengok. Menarik kan bawah kapal ni. Macam zaman perang-perang dulu. Terasa macam zaman sekolah-sekolah tu. Sekolah rendah buat lawatan. Tengok. Lawatan budak sekolah. Tapi best gila. Memang best gila bawah ni. Jadi yang saya touch-touch daripada tadi dekat sini, bila dia buat tour, dia akan cerita semua pasal benda-benda yang ada dekat dalam kapal ni.
them crying at the mirror, wondering if I'll be okay. My head is telling me nothing, it's got nothing left to say. And I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. Come on, let's rewind to a smile, that look upon your face. My heart is empty and unguided. Akhirnya saya dikandung ke ATM, saya dapat juga makan ni. Yang paling penting yang saya nak makan ni.